Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat semua? King Sediti harapkan sahabat-sahabat semua sehat walafiat. Okey, hari ini King Sediti ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat-sahabat Sediti kerana telah support Sediti, telah mencapai 18,000 subscriber. Terima kasih King Sediti ucapkan. Dan untuk kali ini, King Sediti ingin ucapkan tahniah kepada abang idola kita, abang idola Sediti, Ijad Bentara. Okey, semoga terus sukses kerana telah mencapai 11,000 subscriber. Jadi semoga abang Ijad Bentara kita terus maju dalam modifikasi enjin Lifan 160cc. Sebab memang terbaik lah video-video dia. Jadi sahabat-sahabat semua boleh ambil phone, type Ijad Bentara. Okey ni. Okey, nampak. Okey, Ijad Bentara. Boleh tekan, boleh subscribe lah. Okey, boleh subscribe eh. Ijad Bentara. Memang video-video dia terbaik lah. Memang terbaik bosku dia lah. Kan? Jadi memang video-video dia, video tak banyak, tapi berkualiti. Tu yang kita nak. Semua video yang dihasilkan terbaik. Ada video yang terbaru, Honda EFI High Power first model, mana step restoration. Ni. Tengok ni. Ada iklan bosku. Okey, kita boleh membantu abang Ijad Bentara kita menjana income sampingan. Iklan makan pula. Okey ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua follower-follower saya dalam YouTube channel Ijad Bentara dan juga Facebook saya Ijad Bentara. Kita dah siap sediakan peralatan dan sekarang kita akan restore sebuah motor S-Bike. Dan sebelum tu, yang sebelah sana tu, kita dah buat siap dah restore hari ini, complete totally restore. Dan sekarang ni kita akan buat barai semua motor ni dulu dan kita akan buat spek kelas 1 ataupun 110 56mm. Besar bosku, 56. Follow saya, buka motor ni, bagi kasih barai. Bye. Okey, jom ramai-ramai kita support abang idola kita, Ijad Bentara. Okey, sahabat-sahabat semua boleh type di mesin carian Ijad Bentara dan boleh subscribe lah dan like di YouTube channel Ijad Bentara. Okey, tuan-puan boleh type Ijad Bentara dan boleh tengoklah video ni. Kan? Okey, berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.